KPM. Anda sedang menyaksikan Assalamualaikum dan selamat pagi Anda sedang menyaksikan Saya Azhar Dalam teras Didik TV KPM Baru tengah sok-sok nak main Rupanya kita dah start Dah kan pagi ni Baik kepada anda yang sedang menonton Pada ketika ini Jangan lupa Kita nak kena sentiasa Membudayakan norma baru Walau di mana pun kita berada Dan kalau kita tengok Meriah kat depan saya ni Ini adalah plan Bandar teknologi hijau Yang saya tengah idam-idamkan akan ha, Saya nak cari rumah Kat area sini lah nanti Tapi bukan itu Yang kita nak debat uh, debatkan Atau kita nak bincangkan Pada pagi ni Yang mana pada pagi kita nak belajar subjek geografi topik kita adalah sumber tenaga. Tapi persoalannya saya duk cari tadi kan. Mana cikgu? Kita tak sampai-sampai lagi. Ha, jom kita nak saksikan dulu video profil guru ini. Baik itu dia cabaran kita menjadi inspirasi kepada orang lain. Itu adalah teklan ataupun pegangan cikgu kita yang mana merupakan seorang teknologis Muhammad Zaki Said Guru Geografi Sekolah Menengah Kebangsaan Mengkuang Bukit Mertajam Pulau Pinang. Assalamualaikum cikgu. Okey, Waalaikumsalam. Apa khabar cikgu sihat cikgu? Sihat. Wah, itu cikgu kita sihat, cikgu kita ceria pada pagi ni nak sama-sama belajar ataupun kita nak berkongsi berkenaan dengan Topik eh, subjek kita pada pagi ni Geografi dan topik kita adalah Sumber tenaga Betul cikgu? Ya betul Ah ha, Itu dia Baik Dan nah, seperti yang kita sedia maklum Kita nak kena sentiasa Membudayakan norma baharu Walaupun di mana pun kita berada Yang mana sekarang ni Saya dan cikgu kami Menjaga penjarakan fizikal Sekurang-kurang satu meter Seperti yang disarankan kepada kita Untuk laksanakan Kemudian kita ada Jal pembahasan hukuman cikgu Untuk kita sama-sama nak gunakan Mas saya tunggu tekan tu cikgu Ah okey. Okey. Okay. So Dah guna jemput basmi kuman Ini sama-sama kita nak memutuskan rantai yang penularan wabak COVID-19 Cikgu bila kita jumpa dengan orang cikgu yeah. Kena sentiasa memakai pelitup muka Itu yang penting cikgu Akan tak boleh nak buka Sebab kita nak elak sama-sama Daripada mungkin kita jadi pembawa Ataupun kita terjangkiti yeah, Dengan okay, wabak COVID-19 ini cikgu Baik cikgu saya pun tak sabar sebenarnya cikgu. Lama dah tak belajar dengan subjek geografi ni cikgu. Uh, so hari ni nak recap, nak ulang kaji balik sama-sama. Tapi saya tak nak belajar seorang-seorang. Saya nak ajar kawan boleh cikgu? Okey boleh. <laughs> boleh. Saya ingat mereka Baik. tak sabar-sabar saya rasa. Ah, itu dia. Baik. Kita nak bersidakan rakan-rakan saya daripada SMK Mengkuang Bukit Mertajam Pulau Pinang. Hai Assalamualaikum. Apa khabar semua? Siap boleh boleh. Ah boleh nikmat. Okey, itu dia. Orait. Tu dia khabar ah, baik. Terjumpa. Ah, jumpa orang kampung ah, ah, lama lah kan. Tak balik tak tak pi pi pening. Baik. Kita nak berkenal-kenalan, kita nak ah, kenal dengan rakan-rakan kita ah, di Google Meet ah, pada ketika ini. Ah, kita nak mulakan dengan Alif Iskandar. Boleh tak Alif? Boleh, boleh. Okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Malik Iskandar Nabi Masuai. Um, boleh panggil Alif. Okey baik terima kasih Alif. Seterusnya Firdaus. Siapa Firdaus? Ya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Firdaus bin Mazlan. Boleh panggil saya Firdaus eh. Itu dia. Steady steady abang kata. Okey baik seterusnya nah. Alif. Silakan Alif. Silakan, alif. Hey. Uh, Assalamualaikum uh, Nama saya Muhammad Ali Hakim B. Azman mm -hmm. so, Boleh panggil saya Alif lah Alif juga okay, Baik terima kasih Alif Seterusnya Liliana Mastura Silakan Assalamualaikum Nama saya Liliana oh, Mastura Boleh panggil Liliana Oh panggil Liliana <laughs> Kalau panggil Lili boleh tak? Uh, boleh Boleh <laughs> Okey baik Terima kasih banyak Liliana Seterusnya Nora Zurin Silakan <coughs> Uh, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Uh, nama saya Nur Azuri. Boleh panggil saya Azuri. Sudah. Terima kasih Azuri. Seterusnya Azwani. Silakan Azwani. Uh, Assalamualaikum. Nama saya Azwani Wukna Binti Boleh panggil Wani. Baik itu dia. Jangan marah Wani. Kita bincang. <laughs> Bila sebut <laughs> Pinang cikgu sangat sinonim asyik kandak lah kan. Oh, asyik kandak pula oh, Pinang <laughs> kan so uh, hari ni kita dah ready nak belajar sama-sama untuk subjek geografi kita dan topik kita adalah sumber tenaga pada pagi ni tapi sebelum tu cikgu kita nak tengok apa kata rakan-rakan kita berkenaan dengan subjek dan topik yang kita nak belajar pada pagi ni kita saksikan dulu video yang telah disediakan Dalam tajuk sumber tenaga, persoalan saya ialah bagaimanakah untuk mengurangkan pergantungan sumber tenaga daripada petroleum. Pelambak oh uh, sumber tenaga salah saya ialah mengapakah Malaysia tidak menghasilkan tenaga elektrik daripada daripada nuklear. Salah saya. Malaysia dikelilingi dengan laut. Kenapa kenapa tenaga ombak tidak dimajukan? itu dia persoalan yang terus menjadi persoalan kenapa ombak tidak apa tenaga ombak tenaga ombak tidak dimajukan ya. <laughs> itu yang kita nak persoalkan dan kita nak cuba huraikan sama-sama baik cikgu tadi kalau kita tengok di awal tadi ada ditayangkan uh, gambar dan sebagainya berkenaan dengan saya so, apa relatednya dengan uh, subjek dan juga topik yang kita nak belajar pada pagi ni cikgu okey saya sebut di sini um, ya dipanggil disebut sebagai amalan mm -hmm. penggunaan tenaga yang tidak lestari. Yep. Maksudnya uh, kita duduk tengok TV, mm -hmm. kita buka kipas, kita buka aircon, kemudian kita tengok TV, kemudian kita pergi ke dapur. Yep. Sekarang kan PKP, uh, pelajar-pelajar murid-murid berada murid, pelajar di rumah, mm -hmm. sekejap ke dapur, sekejap ke bilik, sekejap ke ruang tamu, yep. sekejap keluar. So uh, mereka biarkan Uh, penggunaan tenaga daripada elektrik, contohnya seperti peralatan-peralatan itu dibiarkan begitu saja tanpa di di di, di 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 apa dimaksimumkan penggunaan tenaga elektrik tersebut. Oh, Ini disebut okay. sebagai pembaziran tenaga. Okay. Pembaziran tenaga tersebut boleh menyebabkan Perbelanjaan uh, keluarga meningkat. Okey. Okay, elektrik meningkat. Ya. So mm -hmm. duit ibu bapa juga terpaksa dibelanjakan untuk elektrik. Itulah, Itu itu, itu antara faktor yang mungkin kita tanya-tanya kenapa bil elektrik naik, bil elektrik ya. naik kan. Ha, so mungkin berlakunya pembaziran tanpa kita sedari cikgu hmm. eh. Ha, dan hari ini kita nak tahu berkenaan dengan sumber tenaga dan yang pastinya mungkin cikgu dalam pembelajaran sesi satu jam kita ni kita akan menghuraikan persoalan rakan kita tadi cikgu. Ya, betul. Ha, akan bertekan berkenaan dengan tenaga ombak. Tapi walau bagaimanapun kita nak bagi peluang adik-adik kita di rumah dan yang berada di Google Meet untuk get ready untuk belajar sama-sama kita dah berhenti rehat seketika kita kembali selepas ini dalam Teras Didik TV KPM KPM Didik TV KPM Baik, kembali dalam Trust Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Haimi Baik, cikgu Ah Nampak gayanya rakan-rakan saya dekat Google Meet semua dah tak sabar cikgu nak belajar untuk subjek uh, geografi dan topik kita adalah sumber tenaga Betul ke tak betul? Uh, kalau betul belanja saya double thumbs up sikit je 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 je. Wah betul lintu dia. Baik cikgu. So mungkin kita nak mulakan kelas kita pada pagi ni cikgu. Silakan cikgu. Okey baik terima kasih Azhar. Mm -hmm. So murid-murid kat rumah dah bersedia kan? Okey. Ha saya nak minta kamu buka buku teks muka surat 118. 118 cikgu eh. Okey. Ha eh. boleh murid-murid di rumah. Baik. cikgu. Okey. Uh, tajuk yang saya akan bincang hari ni adalah uh, bab 7 Tingkatan mm -hmm. 5 Geografi Tingkatan 5 bab 7 iaitu berkaitan dengan sumber, sumber tenaga. tenaga. Mm -hmm. Okey. Sebelum tu saya nak uh, sedikitlah murid-murid kita buat ulang kaji sedikit berkaitan dengan um, sumber tenaga yang ada di Malaysia, iaitu tenaga hidroelektrik. Saya rasa pelajar-pelajar murid-murid -pelajar, uh, mungkin um, terbiasa dengar tentang tenaga hidroelektrik. Kita ada 12, hmm. uh, 12 uh, stesen jana kuasa hidroelektrik di Malaysia untuk oh. menghasilkan tenaga elektrik. Okay. Namun demikian. Uh, stesen jana kuasa tersebut menyumbang 20% tenaga elektrik di Malaysia ah mm -hmm. 20%. 20% cikgu ya 20%. Mm -hmm. selebihnya lah menggunakan arang batu. Okey. Okay. Mungkin mungkin murid-murid kat rumah pernah pergi Tasik Kenyir, mm -hmm. pernah pernah pergi ke Royal Bloom, yeah. pernah pergi aa, lagi satu di Sarawak ah iaitu mm -hmm. di Sarawak yang nombor 10 iaitu Bakun ah sedang, mm -hmm. sedang beroperasi sekarang antara yang terbesar di Malaysia ah. Okey. Okey seterusnya kita lihat pula Iaitu berkaitan dengan tenaga bahan api fosil. Mm -hmm. Okay, uh, saya nak tanya siapa, mungkin Hazwani. Apa yang Hazwani. kamu faham tentang tenaga bahan api fosil? Mm -hmm. Hazwani, silakan. Silakan Hazwani. Uh, bahan api fosil itu uh, sumber tenaga, sumber tenaga. Uh, contoh apa? Contoh apa? Contoh sumber tenaga bahan uh, api fosil juga. Eh? Contoh apa? petroleum. Ya, yeah, betul petroleum. petroleum. Okey, okay, dekat yep. Malaysia kita mm -hmm. ada petroleum dan juga uh, satu lagi adalah gas asli. Ini merupakan tenaga okay. bahan api fosil. Okay. Uh, kita lihat di sini ya, mm -hmm. kita uh, terdapat di perairan Malaysia merupakan petas Sunda yang cantik, lebih kurang mm -hmm. 180 meter uh, kedalaman, yep. kaya dengan uh, sumber bahan api fosil iaitu gas asli dan juga petroleum iaitu di kawasan payaran Terengganu dan juga Terengganu. Terengganu. Kemudian oh. di payaran uh, uh, Sarawak dan juga di Sabah. Ya. Yeah. So, uh, cikgu, kalau macam gas asli tu uh, NGV tu adakah dikira sebagai gas yeah, asli? Ya. Benda, oh, okay. benda yang sama NGV. Oh, Okey. Okay. Yang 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 uh, digunakan untuk kenderaan di Putrajaya. Oh, Okey. Okay, iaitu bas ah uh -huh. bas di Putrajaya. Uh -huh. Okey, seterusnya kita pergi kita terbang ke um, seluruh dunia. Okey. Okay. Uh, saya saya nak nak, nak pastikan pelajar-pelajar ni faham kedudukan negara-negara di dunia. Okey, ini adalah antara sumber tenaga utama dunia. Mhm. Mm Okey, yang pertama sekali kita ada iaitu uh, tenaga geotermal di sini iaitu di Iceland. Dia sebuah yeah. kepulauan eh mm -hmm. tapi dia berada di kawasan lingkaran api Pasifik. Ah uh, maksudnya dia ada gunung berapi lah. Kemudian okay. kita ada uh, tenaga angin di Belanda. Okey. Kemudian tenaga ombak di Perancis. Mm -hmm. Kemudian Amerika Syarikat ada tiga sumber tenaga iaitu mm -hmm. arang batu, petroleum dan juga gas asli. Kemudian yep. Arab Saudi. Mm -hmm. Saya nak tanya uh, Alif Iskandar. Arab Saudi ni kaya dengan sumber tenaga apa? Baik, Alif Iskandar. Alif Iskandar. Petroleum. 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 Betul ke cikgu? Ha. Tapi petroleum ni uh, uh -huh. dihasilkan di, di daratan bukan di lautan. Okay. Di Malaysia di lautan tapi di, di kawasan padang pasir seperti Arab Saudi ni uh -huh. adalah di, di daratan. daratan Okey. Uh -huh. Seterusnya antara ni uh, di China arang batu dan juga tenaga ombak. Okey. Kemudian di India iaitu arang batu dan biojisim. Okey okay. daripada najis lembu. Uh -huh. Kemudian di Filipina uh, tenaga biojisim juga. Okey. Seterusnya di Jepun popular dengan semua tenaga apa? Uh -huh. um, saya nak sebut Alif Azman. Ali Azman? Siapa Ali Azman? Di Jepun. Ah, ya saya. Sumber tenaga di Sumber tenaga apa di Jepun? Jepun. Uh, Jepun eh. tenaga. Tenaga. Ten ah, Jepun ah. Tenaga? Ah, tenaga dia dia dia. Ah, dia. Dia tengah check, tengah Nen sembang dengan cikgu. Ah uh, ni tenaga suria. Ya tenaga, tenaga suria, suria ataupun tenaga solar. Okey. Okay. Sebab tu uh, Jepun a uh, uh -huh. mengeluarkan kalkulator menggunakan ada ada uh, solar panel kat situ. Okey. Ha uh, itu panggil mm. cell solar panel ah. Uh. Okey okay. baik. Seterusnya. Okey kita nak nak lihat um, Berapa banyak jenis sumber tenaga? Ada okay. dua saja, yeah. iaitu sumber tenaga tidak boleh baharu, mm -hmm. kemudian sumber tenaga boleh baharu. Okey, okay, kita lihat definisi ya. Yeah. Iaitu tenaga yang tidak boleh ditambah. Mm -hmm. Tenaga tidak boleh baharu inilah tenaga yang tidak boleh ditambah atau digantikan. Kalau habis habis. Mm -hmm. Okey. Uh, adalah petroleum, gas asli dan juga arang, arang batu. Yeah. Kemudian yang kedua adalah sumber tenaga yang boleh baharu, iaitu mm -hmm. boleh ditambah. Mm -hmm boleh diperbaharui. Kalau habis kita hasilkan dah hasilkan dah hasilkan contohnya mm -hmm. tenaga suria kita boleh hasilkan selagi ada cahaya matahari. Agak-agak bila sampai bila ada cahaya matahari? Yep. Sampai bila-bila. Mm. Okey, InsyaAllah kalau tak kiamat saya rasa. Okey, ini yang merupakan sembilan contoh tenaga yang boleh di dibaharui ya, yep. iaitu tenaga suria, tenaga angin, hidro, ombak, pasang surut bio gisim, geoterma, geotermal, okay. hidrogen dan nuklear. nuklear. Semua ni saya akan bincangkan sebentar yep. lagi. Mm -hmm. Okey, kita pergi pada tenaga, tenaga petroleum tenaga. dan gas yep. asli. Yep. Ha uh, kita ingat tenaga ini adalah terhasil daripada sebatian hidrokarbon iaitu yep. karbon dan juga hidrogen. Mm -hmm. okay, ini yang saya dah cakap tadi iaitu pelombongan di laut hanya mm -hmm. di Malaysia sahaja. Yep. Okey. Kemudian di kawasan uh, Arab Saudi uh, kaya dengan darat, pelombongan eh. di darat. Mm -hmm. Okey, bagaimana uh, petroleum dan gas asli ini uh, terhasil? ya okay. ia terhasil daripada perputan tumbuh-tumbuhan eh mm -hmm. perputan tumbuh-tumbuhan beratus juta tahun dahulu so kita tak tahulah yeah. dalam keadaan bagaimana bentuk topografi atau bentuk muka bumi uh, dunia pada ketika itu kita tak tahu yeah. tapi mm -hmm. dia terhasil daripada beratus juta tahun dahulu so mm -hmm. apa yang kita buatlah kita bina pelantar minyak okay. kemudian kita bina telaga minyak kat sini untuk menyedut uh, gas asli dan juga petroleum. Yeah. Mm -hmm. Okey, seterusnya. Kita lihat iaitu berkaitan dengan arang batu ah. Ha. Mm -hmm. Arang batu iaitu mempunyai unsur karbon, hidrogen dan juga sulfur. Mm -hmm. Okey. Uh, arang batu ni merupakan batu mendapan yang yang sangat mudah terbakar, tapi yeah. bila dibakar, pembakaran dia bakar, pembakarannya sangat lama. Mm -hmm. Okey. Uh, sampai boleh mencapai 1000 darjah Celsius ah. Ha. Okey, 1000. Itu okay. maksimum cikgu ah. Ha boleh sampai lagi lebih boleh capai lebih Aa, lagi biasanya lebih. digunakan mm -hmm. untuk um, untuk menjana kuasa elektrik okey okay. mm -hmm. uh, so tenaga uh, daripada arang batu ni popular sangat popular untuk jana tenaga elektriklah yep. okey tentunya di China Amerika Syarikat dan juga Australia kita mm -hmm. lihat macam mana arang batu ni terhasil sama juga konsep yang sama iaitu yep. uh, perebutan daripada tumbuh-tumbuhan mm -hmm. okey perebutan tumbuh-tumbuhan ni berlaku contohnya berlaku di kawasan tasik yep. okey Dah mereput kemudian dia termendap di dasar Mm -hmm. temenda di dasar ni kemudian dia akan dia dia dia, ber, dia bergabung dengan gambut okey tanah gambut tersebut yep. dipanggil pit nah p e a t okey dan bahasa Inggeris dia panggil pit nah mm -hmm. kemudian berlakunya kemudian tasik dah bertukar menjadi daratan yeah. okey berlakunya mendapan di atas ni eh so mendapan menyebabkan gambut ni ataupun pit ni dia menekan ke bawah mm -hmm. okey bila menekan ke bawah, lama kelamaan proses berlaku beratus-ratus tahun, kemudian kawasan daratan tadi telah bertukar menjadi kawasan hutan. Tu yep. so, apabila berlaku kawasan hutan, so tekanan tersebut lagi kuat. Okey, kena kait. Mm -hmm. te dipengaruhi tekanan dan juga haba, menyebabkan gambut tadi bertukar menjadi arang, arang batu. batu. Saya akan bincang tajuk tersebut yep. dalam tajuk hawa dalam slot yang seterusnya nantilah. Hmm. Okey, seterusnya. Ini contoh arang batu hmm. ah. Bukan kayu arang kita baik sate tu ah. <laughs> ha, itu lain. Saya ingat kalau bakar sate dengan arang batu saya ingat tak jadi sate dah jadi benda lain saya uh, rasa. Okey, sebab dah hangus, dia punya dah hangus cikgu. Suhu dia sangat tinggi. Okey, ha dia yep. tak sesuai. Okey. Seterusnya, kita tengok tenaga boleh baharu. Hmm. Saya ingat Um uh, mungkin pelajar murid-murid di rumah pun pernah tengok kan hmm. uh, panel suria dekat atas bumbung ya. okey mungkin bumbung rumah kita tak ada mungkin bumbung rumah jiran ada Azhar contoh ha. macam ni cikgu eh uh, ya atang, atang, betul <tuk -tuk <tuk -tuk -tuk. ha okey baik uh, untuk menghasilkan tenaga lebih banyak ya. so apa yang contohnya di China hmm. apa yang mereka buatlah mereka hasilkan ladang solar di atas tasik hmm. ladang solar di atas laut ya <tuk -tuk. Okay, yang paling penting kamu kena faham dalam panel suria ni terdapat sel fotovoltaik. Mm -hmm. Okey, sel fotovoltaik ni sel fotovoltaik eh yang dihasilkan daripada uh, semikonduktor. Okey, okay. yang paling pentingnya adalah mm -hmm. dia terdapatnya elektron. Okey, kehadiran cahaya matahari ini ataupun uh, dalam bentuk gelombang cahaya ini memberikan haba uh, memberikan apa? satu tindak balas kepada elektron di di dalam solar panel menyebabkan dia tukarkan tenaga cahaya matahari ni yep. tukar cahaya matahari ni kepada tenaga elektrik. Ah, Okey. Okay. So solar panel ni sangat sensitif. Yep. Okey. Satu solar panel boleh menghasilkan 0.5 volt ah. Ha. Satu hmm. satu sel Satu sel boleh menghasilkan mm 0.5 volt. Okey. Ha -hmm. so murid-murid ada satu sel. Satu sel. Murid-murid di rumah tak ada kerja kan mungkin boleh cuba hasilkan tenaga elektrik daripada solar panel. Okey, seterusnya mm -hmm. kita masuk pula tenaga angin. Yeah. Okey. Saya so, laju ke? Okey. Laju ke? Masuk uh. okay. lagi. Okey. Okey Okey jangan Masih masih ons okay. Okay. lagi eh? Ons ke tak ons? Okey. ons lagi cikgu. Baik cikgu. Okey, kita masuk tenaga angin. Yeah. Kita lihat. Mungkin murid-murid pernah tengok kot. Um Uh, tenaga angin ataupun kincir angin. Uh -huh. Di uh, saya nak tanya Firdaus pernah tengok kincir angin di mana? Okey Firdaus. Pernah tengok. Oh dekat tempat yang lapang ya, dekat padang-padang semua. Ah, Okey. Tapi jaw tapi jawapan dia selamat cikgu. Ha, ah, kita beti. nak tahu spesifik sikit. Okay. Firdaus. <laughs> cuba habang sikit kat mana? Ha. Di Pulau Perhentian. contohnya nah. dekat apa? Ha, dekat China. Okey China juga ha, kat lah China. 가지고 okey di Malaysia mungkin Firdaus pernah ikut saya kot okey uh, saya telah bawa Firdaus ni ke Aha. pulau perhentian sekitar dia ada satu uh, buk uh, puncak bukit dia ada a ah, kincir angin ah, okey okey baik saya rasa cikgu waktu tu kat Pulau Pontian tu dia tengah sibuk memang penyu cikgu ha betul ah, sangat cantik sangat kincir okay. angin tu baik cikgu okey baik kita tengok ya yeah. okey fungsi kincir angin ni adalah menukarkan tenaga angin mm -hmm. kepada tenaga kinetik okey okey kemudian tenaga kinetik ditukarkan kepada tenaga elektrik mm -hmm. okey konsepnya adalah menggunakan turbin. Oh. Okey, mungkin murid-murid yang yang pernah naik basikal yang ada dinamo, mhm. Uh ah, -huh. uh, dinamo tu konsep yang sama. Itu yep. uh, melibatkan turbin, dia memutarkan. Uh -huh. So, uh, lagi kuat angin, so lagi banyak uh, elektrik boleh dihasilkan. Oh. Antara negara yang paling popularlah lah, Belanda lah. Yep. digunakan untuk mengepam air untuk pertanian. Mhm. Uh -huh. Okey, seterusnya kita pergi pula dengan Uh, berkaitan dengan tenaga hidro popular di Malaysia, uh -huh. Iaitu yang paling pentingnya adalah kita uh, kena faham bahawa tenaga hidro ni dihasilkan di kawasan pedalaman yang ada sungai yang banyak kita buat empangan. Nah, ini empangan lah. Okey. Jadi okay, ini empangan. Okey. Kita bina uh, tembok empangan macam ni. Uh -huh. ni tembok, ha? tembok. Okay. Ini tembok ah? Tembok. Okey. Itu saya nampak macam empangan taso, cikgu? Ha, boleh juga. <laughs> boleh. Timah Tasoh so. orang Kedah yeah. ke Azhar? Saya orang Kedah cikgu. Oh, patutlah. Oh. Okey. Konsepnya uh, mudah sahaja. Mm -hmm. Apabila kita bina tembok empangan, uh, yep. so berlaku tekanan air yang sangat tinggi ni, tekanan mm -hmm. yang sangat tinggi. Okay. Kemudian, uh, dalam uh, tembok tersebut, tembok empangan ataupun mm -hmm. dam ni, mm -hmm. dia ada satu um, terowong uh, kat sini terowong ataupun yep. penstocks. So penstock ni Um, me mengalirkan air dengan berkelajuan tinggi dan okay. menggerakkan turbin kat sini ya ni oh, turbin ah ya. okay. pergerakan turbin itu menghasilkan tenaga elektrik Konsep yang sama seperti kincir angin tadi yeah. seterusnya mm -hmm. ini pandangan daripada ataslah okay. kita tak nampak yang di bawah betul okey ya kat sini kita tak nampak lah, macam air tu lalu laju je ha, ha tak nampak mm. okey seterusnya tenaga ombak Okay. Tadi tadi murid-murid ada tanya tentang tenaga ombak kenapa tak dihasilkan. Betul juga. Untuk menghasilkan tenaga ombak, mm -hmm. yang paling pentingnya adalah kita perlu memastikan bahawa arus ombak yang sangat kuat. Ya. Yep. Kuat. Yang penting kuatlah. Tapi mm. dia dipengaruhi oleh angin. Mm -hmm. Sekiranya angin kuat, ni angin lah. Angin yang kuat, dia akan menghasilkan satu gelombang air di permukaan yang kuat. Yep. Okay, kenapa kita tak um, Uh, tak bermain uh, uh, papan luncur. Mm -hmm. Di Malaysia kita tak main papan luncur, tapi Betul. di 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 kawasan lautan Pasifik, lautan Atlantik mereka bermain papan luncur. Okey, sebab disi kelajuan angin. Mm -hmm. Yang kedua adalah kelajuan arus lautan, mm -hmm. arus permukaan ombak tersebut. Nah, yep. okey. Antara dua contoh yang saya letakkan di sini adalah satu menggunakan Uh, sistem pelampung kat sini. Okey. Bila kita uh, berada di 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 laut kita kan rasa naik turun. Yeah. Naik turun, naik mm -hmm. turun. Panggil mabuk laut. Azhar ada mabuk laut ke? Ada juga cikgu. Ha okey bila hey, turun lutah. Kalau kalau naik tu saya rasa macam tak nak turun-turun cikgu. Ha. <laughs> Jangan muntah sudah. Uh, okey. Tapi saya pernah ada pengalaman tu cikgu. Oh ya ke mm -hmm. kena kena makan pil. Tapi, tapi itu itu cerita kanak-kanak. Lah. Cerita kanak-kanak lah cikgu. <laughs> okey mm. baik. Semua orang ada cerita kanak-kanak masing-masing ya. Kan? Okey. Mm -hmm konsep dia naik turun naik turun ni okey dia naik turun ha? naik dan turun yep so naik turun naik turun ni dia menggerakkan satu tekanan mm -hmm. di dalam pelampung tersebut menggerakkan turbin juga okey sama mm -hmm. ni pun turbin kemudian ini dia menggunakan uh, kaedah mm -hmm. kaedah turbin di, di di bawah di bawah permukaan laut mm -hmm. so, kita letakkan uh, turbin di sini ni turbin mm -hmm. ah ha? yep. so arus laut tu sebenarnya arus di bawah lebih laju daripada arus permukaan. Mm ha -hmm. so sebab tu kenapa kenapa orang boleh lemas? Yep. Okay, kita tengok okey je kat atas okey eh. Mm -hmm. Kat atas okey yep. tapi di dalam ni adalah arus dia sangat kuat itu dia. Baik. Jangan disangka air yang tenang tidak ada arus yang kuat cikgu. Ya betul. <laughs> itu dia. Okay. Baik cikgu, kita dah dapat belajar berkenaan uh, beberapa perkara berkenaan dengan sumber tenaga ni dan saya kena percaya tenaga uh, bah, uh, boleh baharu dan uh, lebih spesifiknya tenaga ombak ni dah menjawab persoalan rakan kita yang mana tadi bertanyakan uh, dalam video tadi cikgu. Ya betul. Dan uh, cikgu saya nampak Firdaus dia macam nak pergi minum air kejap cikgu. Apa kata kita bagi ruang Firdaus untuk minum air, kita berhenti hak seketika kembali selepas ini dalam teras Didik TV. D -D -TV, KPM Detektivi KPM TV KPM Baik, kembali dalam teras di TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Itu kita masih lagi membincangkan ataupun belajar berkenaan dengan subjek kita geografi dan lebih tepat lagi adalah sumber tenaga dalam topik yang khusus untuk topik ketujuh cikgu eh? Untuk tingkatan lima. Baik, uh, Firdaus masih okey Firdaus? Dah okey eh? Lega, Alhamdulillah. Ah, kan dapat minum air orang kata. Alhamdulillah <laughs> Baik cikgu Kita nak teruskan sesi kelas kita Silakan cikgu Okey baik Kita sambung dengan uh, Tenaga pasang surut mm -hmm. Okey Yang penting ka Kamu faham tentang konsep Konsep bagaimana Tenaga elektrik Sebut dihasilkan Oh Selalu okay. cikgu de Saya dengar pasang surut ni Saya dengar penyakit cikgu Ah, ha. uh, Ni first time saya dengar Tenaga pasang surut Okey Ini uh, air pasang Pagi Surut, surut Pukul 5 okay. Okey Boleh semua Azhar Boleh uh, Fidaus jalan kaki Pergi rumah Mas apa? Masura. Rumah <laughs> Liana. <laughs> <laughs> Okey, baik. Uh, uh, untuk tenaga pasang surut air laut, yep. Okay satu faktor yang kita kena faham adalah berkaitan dengan naik turunnya paras air laut disebabkan oleh uh, bulan mendekati dengan bumi. So dia ada okay. satu tarikan graviti bumi lah mm -hmm. menyebabkan uh, berlakunya uh, apa? arus pasang surut air laut nah. Okay So apa yang kita perlu buat adalah kita kita kena cari uh, kawasan muara sungai ya. Mm -hmm. Kawasan muara sungai yang biasanya akan paras air itu tinggi. Mm -hmm. Okey, kemudian kita bina bina empangan. Ini contoh lah. Ah, okay. Ini kita kita buat empangan. Kemudian kita letak turbin di sini. Iya. Yeah. Ini <coughs> turbin nak? Lah. Mhm. Mm so bila air mengalir ini ombak. Okey. Ini muara sungai. So air laut ni bila dia dia apa dia surut dia akan pergi ke laut balik. Mhm. Mm Apabila dia pasang air laut ni akan pergi ke ke muara, muara sungai. sungai. Okey. Iya. Yeah. Pergerakan. Ar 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 Air laut tersebut dia akan menggerakkan turbin. Mm -hmm. Ni ya, maka menggerakkan turbin di sini. Ya. Yeah. Okey, arus pergerakan ini menukarkan tenaga kinetik kepada tenaga elektrik. Okay. Ada satu lagi konsep lagi iaitu berkaitan dengan kita letakkan turbin yang dibina di dasar, dasar laut. Nah, seperti mm -hmm. contoh seperti inilah, macam kipas. Kita yeah. ambil kipas, kita letak kat dasar laut. Mm -hmm. Kemudian kipas tersebut akan berputar ikut arus laut. Okey. Okay. Seterusnya tenaga biogesim, biogesim. Saya ingat ya, tenaga biogesim ini sangat popular. Mm -hmm. Okey. iaitu berkaitan dengan uh, kita menggunakan sisa tumbuhan ataupun sisa pertanian. Yep. Okey. Uh, bahan organik ni sebenarnya dia mempunyai uh, uh, dia sebenarnya dia menyimpan cahaya matahari ya. Yep. So pokok tersebut dia menghasilkan proses fotosintesis, dia simpan tenaga. Apabila uh, daun layu, dah jatuh mm -hmm. gugur, gugur ke bumi, so kita kutip Daun-daun dan sebagainya kita hasilkan, kita nak keluarkan tenaga kimia tersebut kepada mm -hmm. tenaga elektrik, yep. niya kepada tenaga elektrik. Apa kita buat? Kita masukkan, contohnya sisa-sisa pertanian tadi ni, okay. kita masukkan ke dalam satu um, satu bekas macam ni ya, satu bekas uh, termasuk sisa-sisa haiwan. So mm -hmm. proses ini berlaku secara semula jadi, iaitu proses okay. pereputan secara Semula, semula jadi. jadi. Okey. So, daripada sini proses perputaran akan membebaskan gas metana dan kita kumpulkan. Uh -huh. Digunakan untuk pembakaran gas lah. Mungkin kita guna untuk memasak. Ya, Okey. Okay. Apa yang mereka buat di sini adalah uh -huh. dia didihkan air. Bila didihkan air, akan berlakunya pemeruapan. Okey. Ya. Wap tersebut akan disalurkan ke turbin. Turbin itu uh -huh. akan berputar. Ya. So konsep yang sama masih lagi yang uh, berkaitan dengan turbin. Okey. So for uh. mostly uh, sumber tenaga mesti uh, menggunakan turbin eh? Uh. Canggu, eh. Sekiranya sumber boleh baharu kebanyakan okay. menggunakan yeah. turbin. Mm -hmm. Seterusnya tenaga geotermal. Okey, tak ada di Malaysia tapi hanya di ada di Iceland dan juga New Zealand. New Zealand. Mm -hmm. Ni kalau merupakan kawasan lingkaran api Pasifik yang adanya gunung berapi. Okey, okay. yang paling penting uh, kamu kena faham tentang berkaitan dengan geyser geyser ni, dia memancutkan air mm -hmm. memancutkan air contohnya sepertinya kita didihkan air dia akan keluar satu wap yep. satu lagi air panas mm -hmm. okay? itu dia panggil konsep geyser tapi ini geyser ni, dia keluar daripada rekahan-rekahan mm -hmm. batuan di perut bumi ya. mm -hmm. ni rekahan-rekahan batuan daripada perut bumi yep. dia keluar, apa yang kita buat kita bina satu satu tube kemudian yep. kita salurkan geyser tersebut ke kawasan ni ya. turbin ke kawasan turbin untuk mm -hmm. tukarkan yep. uh, tenaga kinetik tersebut kepada mm -hmm. tenaga elektrik Ini tenaga oh, elektrik ya atau okay. uh, kemudian lebihan air kita salurkan balik ke dalam tube di di bawah permukaan bumi okey okay. yep. konsep yang sama okey kita guna kita gunakan turbin juga okey seterusnya yeah. kita tengok tenaga hidrogen yep. okey tenaga hidrogen ni adalah apa mm -hmm. kita buat kita nak pisahkan H2O ni. Okey, H2O. Mhm. Okay. Kita nak nak pecahkan dia. Okey, apa kita buat? Melalui proses elektrolisis. Okey, kita yeah. bagi kita berikan sedikit tenaga untuk mm -hmm. kita pecahkan ikatan. Ikatan yeah. antara hidrogen dan mm -hmm. juga oksigen. Mm -hmm. Okey, kenapa cikgu? Uh, o ada dua. Okey, kat sini di sini ada O ada satu. Yeah. Sifat unsur-unsur gas dia mesti duduk berdua-duaan, mm -hmm. tak boleh duduk seorang-seorang. Yeah. Okey? Ha, seperti ini ya ha, hidrogen H2 dan O2. Mungkin yeah. kamu boleh buka ha, jadual berkala untuk subjek sains. Boleh mm -hmm. ingat lagi ke? Ha, so, ha, ingat saya tak mau sentuh terlalu mendalam. Cukup untuk sekadar kamu faham tentang konsep kita boleh hasilkan tenaga hidrogen tersebut nah ha, melalui yeah. proses elektrolisis. Mm -hmm. Okey, sama ada kita boleh menggunakan daripada air, mm -hmm. bahan galian ataupun bahan organik. Mm -hmm. Biasanya digunakan Uh, gas hidrogen ni untuk uh, pemprosesan bahan api fosil yang menggunakan tenaga elektrik yang sangat tinggi ataupun okay. haba yang sangat tinggi. Yep. Contohnya kita nak hasilkan petroleum. Mm -hmm. Mesti uh, melalui proses penapisan petroleum untuk yep. kita hasilkan uh, petrol, diesel, bitumen untuk buat jalan dan sebagainya. Mm. Okey, antara negara-negara popular adalah negara Denmark. Okey, Denmark okay. Menge mengecualikan cukai bagi mana-mana uh, kenderaan yang menggunakan gas hidrogen. Okey. Okey, seterusnya. Ya. Yep. Uh, ini merupakan uh, bagaimana gas hidrogen disimpan di dalam mm -hmm. tangki ya. Baik. Kemudian ini adalah kereta menggunakan tenaga hidrogen. Oh, mungkin We... untuk masa depan akan di masa akan datang, ya. mungkin mm -hmm. kita kita tak buatlah stesen untuk minyak saja tapi kita buat stesen untuk uh, mengecas tenaga hidrogen. Uh, kereta hybrid, hybrid orang cakap hybrid hybrid? Ha, hybrid penggunaan elektrik. Okey. Okey, seterusnya. Mm -hmm. uh, mungkin ada pelajar murid bertanya tentang tenaga nuklear. Ya. Okey, berminat sangat dengan tenaga nuklear ni. Profesor mm -hmm. nampak hebat. Betul cikgu sebab saya kalau tengok movie pun kan cerita pasal nuklear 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 ha. cikgu. Okey. <laughs> Ini merupakan bahan radioaktif ah. Ha. Yep. Bahan radioaktif. Mm -hmm. Bahaya ah. Okay. Okay. Radioaktif. Mm -hmm. Saya nampak macam dalam gambar-gambar ni uh, Alif Iskandar cikgu macam paling suka dengan nuklear nuklear hmm. ni cikgu. Okey, bahan radioaktif ah. <laughs> ha. Uh, contoh bahannya adalah uranium, plutonium okay. mm -hmm. apa yang mereka buat mm -hmm. bagaimana kita nak hasilkan adalah kita hasilkan mesti berada dalam reaktor reaktor ni reaktor okay. sebab dia bahan radioaktif dia boleh terbebas ke udara. Mm -hmm. Dia ada um, sinaran alfa, gamma, beta pernah dengar aku kan? Ya. Yep. Uh, gamma dan beta dan sebagainya. Sebab dia um, berbentuk bahan radioaktif yang tak nampak mm -hmm. tapi dia boleh memberi kesan yang besar kepada uh, kawasan persekitaran, kawasan hmm. alam sekitar juga manusia menyebabkan kanser dan sebagainya. Ya. Yep. Apa yang kita buat adalah berlakunya pembelahan nuklear. Hmm. Okay, pembelahan nuklear ini berlaku di sini ya. Yeah. Okey, pembelahan nuklear ini mm -hmm. menghasilkan haba. Yeah. Okey, haba tersebut akan melalui satu kebuk steam. Okey, ataupun air ha. So mm -hmm. air ni akan ditukarkan dalam bentuk steam dan disalurkan ke turbin. Okay. Sama konsepnya memutarkan turbin. Mm -hmm. Okey, daripada turbin adalah tenaga kinetik akan tukarkan kepada tenaga elektrik. Yeah. Okey, kemudian air akan dipam balik ke uh, ke kebok um, ke steam nah. Ha. Yeah. Ya. Okey. Yang paling kami, yang kamu kena faham adalah tenaga uh, nuklear ini perlu mem, uh, perlu diletakkan ataupun dibina di kawasan yang jauh daripada penduduk mesti ada buffer zone ataupun zone penampan. Okey okay, contohnya apa yang berlaku tentang Chernobyl uh, apa uh, Chernobyl disaster kemudian yeah. Fukushima Daiichi mm -hmm. itu reaktor nuklear yang yang berlaku pada tahun 2011. Kesan mm -hmm. dia boleh sampai uh, 80 km persegi uh, dia punya uh, jarak kesan dia terpaksa dipindahkan kemudian kesan juga kepada uh, kepada haiwan-haiwan yeah. yang ada di haiwan akuatik yang ada di di laut sampai ke Kanada sampai mm -hmm. ke Mexico sampai ke Amerika. So kesannya sangat besar, okey. Jadi uh, sekiranya kita um, nak majukan tenaga nuklear, mm -hmm. so kita perlu memikirkan kesan kepada alam sekitar ataupun yeah. dipanggil EIA, EIA. Eh. E e mhm. -mm macam yang okay. dia sebut tadi kalau kata sebab nuklear dia boleh memberi kesan kepada 80 uh, km eh yeah, dalam 80 km kilometer. 80 km okey ya inilah environmental impact assessment ya yeah. okey maksudnya kajian kesan kepada alam kita perlu mm -hmm. lakukan sebab okey mmh -hmm. Sebab penduduk kita mm -hmm. kebanyakannya tinggal di kawasan pesisiran pantai. Okay. Jadi kesan dia sangat besar. Ha? Yep. Okey, seterusnya kita lihat kepentingan sumber tenaga. Mm -hmm. Okey, sama juga menghasilkan tenaga elektrik, yep. memberi peluang pekerjaan mm -hmm. untuk bekerja sebagai jurutera dan sebagainya. Kemudian pembinaan bandar-bandar baru pertempatan contohnya Kertih. Yep. Okey, dengan adanya aa, kawasan perindustrian petrokimia mm -hmm. akan membentuk sebuah bandar minyak yeah. okey asihkan bandar baru terbinaannya jalan raya dan sebagainya mm -hmm. kemudian kemasukan pelabur-pelabur asing dalam uh, bidang kita. ataupun industri mm -hmm. petrokimia ataupun yeah. industri uh, penghasilan uh, tenaga elektrik seperti solar dan sebagainya yeah. okey untuk tenaga boleh baharu sedikit perbezaan iaitu mm -hmm. bahan api kepada kenderaan, kenderaan. Yeah. okey seperti petrol diesel dan sebagainya mm -hmm. seterusnya yang keenam menjadi bahan asas kepada industri petrokimia yang saya sebut tadi. Yep. Perlu melalui proses uh, penapisan petroleum mm -hmm. untuk menghasilkan pelbagai jenis uh, sebatian kimia. Yep. Bukan sahaja a uh, uh, petroleum bukan sahaja dengan petrol bukan sahaja diesel tapi mm -hmm. banyak lagi um, industri petrokimia yang lain nah. Ha? Okey, seterusnya arang batu ni digunakan dalam industri melebur besi. Mm -hmm. uh, yang saya cakap tadi arang batu ni suhu dia boleh mencapai seribu. Ah yep. uh, So, maka uh, arang batu ni banyak digunakan untuk peleburan besi untuk menghasilkan besi pelbagai jenis besi lah. Ya. Yep. Kemudian seterusnya adalah pendapatan negara melalui eksport. Contohnya Amerika, mm -hmm. nak tenaga, tenaga daripada tenaga nuklear tersebut ke mm -hmm. negara United Kingdom, okay. China dan sebagainya, yep. permintaan tinggi dalam berkaitan dengan sumber tenaga. Seterusnya mm -hmm. kita lihat tenaga boleh baharu. Mm -hmm. Sama juga konsep dia. Yang beza di sini adalah Mengatasi masalah krisis tenaga hmm. Mungkin kita negara kita kaya dengan petroleum dan gas asli Mungkin kita Betul. tak fikir apa-apa masalah Mungkin ada negara yang tak ada sumber yep. So apa yang mereka buat contoh Singapura mm -hmm. Apa yang mereka buat adalah Mereka menghasilkan uh, ladang solar di yep. Di kawasan tasik dan juga di kawasan laut ha? mm -hmm. Okey seterusnya Tanpa had dan tidak habis yep. ha? Boleh dihabis Boleh guna bila, bila habis guna hasilkan semula Hasilkan mm -hmm. dan hasilkan ha? yep. Kemudian seterusnya adalah Mesra alam dan bersih. Hmm. Ini yang penting juga cikgu. Lah, eh? Murah dan, dan jimat kos. Mm -hmm. Dekat rumah pun kita boleh hasilkan Baik. tenaga elektrik. Mm -hmm. Menggunakan solar panel. Okay Itu dia. So kita dapat tahu berkenaan dengan... Uh, tenaga tidak boleh baharu dan tenaga boleh baharu dan saya kena percaya semua dah take note apa yang cikgu sampaikan kepada kita tadi perbezaan dan persamaannya dan kepada anda semua jangan ke mana-mana sebab lepas ni kita nak belajar dengan cikgu apa dekat depan kita ni kan ah ha, kena tunggu kejap lagi terus tekal dengan kami di Trust didik TV KPM TV KPM Didik TV KPM Baik kembali dalam Teras Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Helmi dan kita masih bersama dengan cikgu kita cikgu Muhammad Zaki Said guru geografi SMK Mengkuang Bukit Mertajam Pulau Pinang. Ah ya. ha, itu dia sebut Pinang je teringat nasi kandang lah cikgu. Ah ha, lama tak makan. Lama tak makan. Baik tadi kita dah tahu berkenaan dengan tenaga boleh baharu dan tenaga tidak boleh baharu ya. yang mana ada Masing-masing uh, dia ada pro dan kontra. Setiap yeah. uh, satu sumber tenaga tu ada kebaikannya dan juga hmm. mungkin ada risikonya Cikgu. Yeah. Baik dan sekarang ni Cikgu kita tengok ke depan ni Bandar uh, teknologi hijau juga. Eh? Yeah. Akan uh, apa mungkin uh, kita nak belajar dengan uh, apa ni? Uh, dia punya contoh yang ada dekat depan ni, Cikgu. Okay, terima kasih Azhar. Mm -hmm. Sebelum tu saya um, sebenarnya um, Bandar teknologi hijau ni yep. dihasilkan daripada dihasilkan oleh Cikgu Farizah dan dan rakan pelajar-pelajarnya daripada SMK Bakti Tasik Glugo Pulau Pinang. Mm -hmm. Okay. Uh, apa yang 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 dibina tersebut ni adalah bandar yeah. teknologi hijau mm -hmm. yang menggunakan tenaga boleh baharu okay, okay yang boleh dihasilkan mm -hmm. kita cuba untuk mengurangkan tenaga tidak boleh baharu contohnya yeah. petroleum dan juga gas kita cuba kurangkan mm -hmm. tapi kita uh, tingkatkan penggunaan atau maksimumkan penggunaan tenaga boleh, boleh baharu, baharu. okey yeah. baik dalam sebuah bandar ini mm -hmm. dia ada kawasan luar bandar yeah. okey jangan kata uh, luar bandar tak dapat hasilkan tenaga mm -hmm. okey kawasan luar bandar ini boleh dihasilkan tenaga yeah. biogesim itu kat di sini ada stesen biodiesel iaitu yeah. daripada najis lembu dan juga mm -hmm. um, sisa daripada kelapa Tumbuhan. sawit ataupun hampas kelapa sawit mm -hmm. okey boleh menghasilkan tenaga biodiesel. yang yeah. kedua mm -hmm. iaitu uh, contohnya kawasan Uh, perumahan. Mm -hmm. Okey, kawasan perumahan juga boleh menghasilkan tenaga iaitu melalui uh, kita hasilkan menggunakan tenaga uh, tenaga solar. Uh, tenaga solar ataupun tenaga biodigisim. Okay. Uh, mungkin kita ada uh, contohnya kita ada uh, sisa-sisa tumbuh-tumbuhan, mm -hmm. kita boleh jadikan dia sebagai uh, apa? tenaga ataupun uh, kita nak, tak kita tak nak hasilkan baju, uh, tenaga kita hasilkan baja pun boleh okey okay. kemudian betul. kita ada loji rawatan air di kawasan hmm. perumahan kemudian kita lihat di sini adalah kawasan Um, supermarket. Okey. Okey. Di atas supermarket ni apa yang apa yang kita cadangkan adalah kita tanam uh, pokok padi, tanam yeah. pokok rumput dan sebagainya supaya kita nak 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 menghijaukan kawasan bandar tersebut supaya kita nak meningkatkan oksigen di yeah. kawasan setempat di sini lah. Nah, mm -hmm. uh, yang penting sebab kita dah gunakan tanah kita dah tebang pokok dan sebagainya. Yep. Tanggungjawab kita adalah untuk kita tanam balik. Uh, kita, ataupun kita hijaukan balik kita mm -hmm. melalui penanaman pokok yeah. seterusnya apa mm -hmm. yang yang ada di sini adalah kita ada di sini adalah uh, di kawasan pesisiran pantai yeah. itu, itu tenaga angin cikgu yeah, betul tak? ya tenaga angin mm -hmm. sebabkan oleh kekuatan apa angin yang kuat so okay. kita manfaatkan angin tersebut mm -hmm. kita gunakan untuk menghasilkan tenaga angin mm -hmm. daripada Uh, tiupan angin yang kuat di kawasan tepi pantai kita tak boleh letak di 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 kawasan uh, pedalaman mm -hmm. kekuatan angin kurang tapi di kawasan pedalaman kita boleh gunakan iaitu tenaga hidro contohnya di kawasan kawasan seperti uh, kawasan bukit seperti ini. Yeah. ya mm -hmm. ya yeah. adanya air terjun adanya sungai okay. so apa yang kita boleh buat sungai-sungai uh, tersebut kita bina empangan dan kita hasilkan tenaga hidroelektrik Okay, okay. Mm -hmm. mungkin Azhar ada dulu. nak letakkan Um sumber tenaga di mana-mana kawasan. Cikgu. Tadi yang pertama tadi cikgu tenaga angin cikgu Aha. walaupun kita punya pembinaan untuk tenaga angin ni Dalam pembinaan sebab lagi satu bilah tu tak siap lagi. Ya. Okey <laughs> baik saya tolong saya tolong. Okey baik cikgu. Itu tenaga angin. Okey baik. Okey tadi cikgu ada sebut pasal tenaga solar cikgu. Okay. Saya dapat dekat rumah pun dekat ada rumah dekat sini pun ada. Di social kat sini cikgu? Okey. Ini okay. ladang solar Azhar. Uh -huh. okay. uh, ladang solar yang dibina uh, di kawasan um, lapangan terbang. Sebab uh -huh. lapangan terbang ni kawasan yang luas. Yep. So kita boleh manfaatkan di sekitar keliling um, kawasan lapangan terbang tersebut untuk jana kuasa menggunakan solar. Okey. Baik cikgu. Dekat saya ni ada lagi dua cikgu. Uh, ini dia macam hampir-hampir cikgu tenaga pasang surut dan juga tenaga ombak yeah. so bila sebut ombak saya kena percaya dekat ni lah cikgu ya yeah, kawasan laut okay. ha? so kalau tenaga pasang surut pun cikgu sama juga dekat laut juga uh, cikgu okay. betul tak cikgu uh, biasanya uh -huh. uh, tenaga pasang surut uh, air laut ni kita letakkan di kawasan muara sungai muara, okay, sungai. muara sungai maksudnya okay. dia di kawasan sungai uh, nak ke laut okay. Uh, ok kita tak ada sungai kat sini uh, so kita letak dekat uh, air kita letak lah. dekat uh. air ok apa <laughs> yang cikgu. penting dekat sini ya, yeah. Um, kita ada sumber macam uh -huh. contohnya di Malaysia kita ada sumber. Yeah. Okey. Tapi kita kena uh, bagaimana kita nak hasilkan tenaga elektrik tersebut. Uh -huh. uh, contohnya di atas um, uh, di atas bumbung bangunan uh -huh. kita bina solar panel yang uh -huh. banyak. Okey. Solar panel ni boleh dimanfaatkan oleh uh, rumah ni eh. Uh -huh. Okey, rumah setiap ru rumah kita boleh majukan dengan menggunakan tenaga so tenaga solar uh -huh. dan kita mengguna mengurangkan uh, semaksimum yang mungkin tenaga elektrik yang dibekalkan oleh uh, oleh uh, pihak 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 yang membekalkan tenaga letrik tersebutlah. Yeah. Mm -hmm. Okey. Kemudian boleh menjimatkan kita punya pembelanjaan bil elektrik ya. Okey. Okey, seterusnya apa yang kita perlu uh, faham di sini adalah mm -hmm. um berkaitan dengan uh, kawasan laut. Mm -hmm. uh, kita tak boleh uh, Sesuka hati macam okey ada laut ada ombak ada ombak mm -hmm. kita nak letakkan uh, tenaga ombak ya. tak boleh eh mm -hmm. sebab yang pentingnya adalah yang saya cakap tadi arus bagaimana arus arus uh, air laut tersebut okay. uh, arus kuat saja boleh kita gunakan untuk menghasilkan tenaga ombak mm -hmm. so okay. kena memastikan eh, cikgu eh ya. sama, sama ada ombak itu betul-betul kuat ataupun mm -hmm. tidak kalau tidak mungkin dia tak jadilah tak okay. menjana kuasa uh, tenaga ombak. Ya, sah, dalam cikgu, sit eh? dalam mm -hmm. situasi di Malaysia ni mm -hmm. uh, sebab kita dikelilingi oleh laut yep. okey Okey, namun demikian, uh, kita um, berada di kawasan peta soda yang cetek. Kemudian laut kita bukan laut lautan yang ganas. Mm -hmm. Okey. Kita dikelilingi oleh selat Melaka, ah yep. uh, uh, sebuah selat yang panjang. Mm -hmm. Kemudian tiupan angin yang kurang mm -hmm. uh, tak kuat. Kemudian laut cadasatan mungkin kuat sedikit tapi tak boleh menyamai dengan uh, lautan Pasifik, lautan Atlantik. Mm -hmm. So bila kita majukan dan uh, tenaga seperti tenaga ombak dan juga tenaga pasang surut air laut ni, yep. so agak um, kurang praktikal. Okey okay, tidak relevan. Yeah. Kita mungkin boleh menumpukan kepada uh, tenaga biojisim. Yeah. okay, daripada sumber petroleum pet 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 sumber pertanian tadi ya. Mm -hmm. Kemudian mungkin tenaga daripada tenaga solar. Okey. Mm -hmm. Cuma saya nak tanya mungkin murid-murid uh, yang berada di, di di apa dalam secara langsung ni. Kan. Yeah. Saya nak tanya apa yang saya cakap tadi ni ada apa yang konsep apa yang, yang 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 kamu faham tentang untuk menghasilkan tenaga ni. Okey. Azrin. Baik Azrin, silakan. Ha kalau betul dapat sebungkus asaskan kan konsep <laughs> yang saya cuba terangkan ni. Ya. Menjana soalan soalan tak cikgu hmm. sekali lagi cikgu. Konsep penghasilan tenaga elektrik okay. tu. Okey. Mhm. Saudara so, Azrin. Okey, kena unmute mic dulu Azrin. Okey, kita nak tukarkan apa? Azrin. Tukarkan tenaga kinetik betul tak? Tukarkan tenaga kinetik saya tolong dia <tuk> ha. kepada tenaga elektrik. Ya, tenaga elektrik. Yang pentingnya Mesti turbin tu bergerak. Okey. Ha, cuma yang bezanya adalah uh -huh. tenaga solar tidak uh -huh. menggunakan turbin. Okey. Okay. So, yang, yang lain tenaga boleh baru kebanyakannya menggunakan turbin lah cikgu. Uh -huh. Untuk menghasilkan uh, tenaga elektrik tu. Ya, betul. Uh -huh. Cuma yang paling penting dalam pembinaan bandar teknologi hijau ni, uh -huh. apa yang kita perlu faham, yep. ada zon yang melibatkan pertempatan penduduk. Contohnya di kawasan atas ni adalah kawasan perhidupan. Yep. Okay. Ha, di sini pula adalah kawasan kilang. Uh, kawasan kilang dan penduduk diasingkan daripada okay. kawasan uh, kawasan yang biasanya perindustrian ni sibuk ah uh -huh. uh, membebaskan gas-gas lah yep. uh, banyak perkara-perkara yang kita uh -huh. perlu jauhkan daripada kawasan penduduk sebab kita kan nak uh, kehidupan yang lebih baik Betul. yang uh, apa dari segi apa pembebasan uh -huh. gas yang selamat persekitaran yang selamat alam sekitar yang selamat uh -huh. so kita kena lihat uh, banyak faktor contoh yang mungkin murid-murid uh, kat rumah nanti nak beli rumah kan betul okey kita kena cari rumah di mana kita nak nak beli rumah okey okay? bukan sekadar cantik je rumah tu sahaja ya. tapi perlu tengok uh, perlu lihat daripada pelbagai aspeklah agak ha. uh, kan, mungkin dekat dengan kawasan perindustrian ataupun tidak dan juga uh, orang kata apa uh, kawasan persekilan tu uh, akan ya, memberi kesan daripada uh, memberi uh, kesalah kepada kita semua baik Cikgu, sedar tak sedar cikgu kita dah sampai ke penghujung rancangan untuk uh, subjek kita pada pagi ini berkenaan dengan geografi dan juga topik kita adalah sumber tenaga. Jadi mungkin cikgu boleh rumuskan berkenaan dengan apa yang kita belajar daripada awal tadi sampailah sekarang untuk tenaga boleh baharu dan juga tenaga tidak boleh baharu dan topik kita pagi ini. Silakan cikgu. Okey, dalam tajuk yang ini yang paling mm -hmm. pentingnya kamu kena faham konsep menukarkan sumber yeah. kepada tenaga elektrik. Mm -hmm. Sekiranya sumber uh, sumber tidak boleh baharu mm -hmm. mungkin pelajar dah tahu tapi sumber yang boleh baharu ini mm -hmm. menggunakan konsep tenaga kinetik tenaga okay. putaran menggunakan mm -hmm. turbin tukarkan iaitu daripada tenaga kinetik kepada tenaga elektrik yep. okey yang pentingnya kita kita berusaha atau kita berusaha untuk memajukan um, penghasilan sumber tenaga tersebut adalah untuk memastikan persekitaran mm -hmm. di negara kita selamat dan juga dunia sebab sumbangan paling penting adalah Uh, kita cuba untuk menghijaukan atau ya. melestarikan penggunaan tenaga elektrik untuk hmm. memastikan generasi akan datang dapat menikmati kebahagiaan seperti mana kita menikmati kebahagiaan ah, itu dia itu the best word yang saya uh, dengarlah kan cikgu kan selain daripada uh, menghasilkan tenaga kita dapat mengurangkan risiko uh, apa kehilangan uh, sumber uh, oksigen lah kan Aha, dengan yeah. tebang pokok dan sebagainya baik kita nak ucap terima kasih kepada cikgu Mak Zaki Said guru geografi SMK Bengkuang Bukit Mertajam Pulau Pinang cikgu kerana sudi bersama kami pada pagi yeah, ini sama. untuk ajar subjek uh, geografi dan topik kita untuk topik tujuh bagi kita lima adalah sumber tenaga dan terima kasih saya juga kepada rakan-rakan saya daripada SMK Mengkuang Bukit Mertajam Pulau Pinang kerana sudi bersama pada pagi ni dan harapnya semua masih on dan juga dapat sesuatu lah, eh bila kita habis pada pagi ni baik dan anda semua dekat rumah jangan ke mana-mana kerana selepas ini kita akan ada lagi satu subjek yang kita nak belajar berkenaan dengan produksi reka tanda tipografi dan juga logo jangan ke mana-mana kita akan kembali selepas ini jumpa lagi assalamualaikum dan salam sejahtera bye bye Nuclear Reactor. In this video, we're going to learn about the nuclear reactor. Nuclear reactors are the modern-day devices extensively used for power generation as the traditional fossil fuels, like coal, are at the breach of extinction. A nuclear reactor is the source of intense heat which is in turn used for generation of power in nuclear power stations. It's usually enclosed in a shield made of thick concrete walls it consists of a reactor core, pump, and heat exchanger. the reactor core and pump are placed in contact with the water, which is usually the heat exchanger in these reactors. due to the enormous amount of heat released during the fusion reaction, the surrounding water gets heated up and changes to steam, which is in turn used to turn the turbines. so huge heat energy gets converted into electrical energy. water is continuously flown in and out of the nuclear reactor using so a nuclear reactor successfully generates nuclear energy from fission reactions.